llevo motocicleta en la pata, mira. Jaga kereta. Kalara. Ala ke siap bore bore. Motorcycle tu bos telaja kiri kan? Bore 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 bore. Ha? Ini boleh ke? Ikat tada. Nah moto peti ais besar dua pintu, wire ada ga? Sana jaga kereta lah. Balance deh. Ini kasih keluarkan dulu baru boleh lajang sana kereta mah. Okay sudah, tolong pegang ni, siap sini, sini itu lah. ये तोला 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 बतो बतो रहा जंग कैसे करेता नहीं जा जा लग पांच के तोला का मोटरसाइकल तोला का दो दो तंगन तबुले हाँ Beratau. Dau gora. Gada telaja mau motorcycle lepas sebila. Kamu boleh berkereta kena raja. Motorcycle tu bani raja agak lari. Gada periksa. Ya. Pajam panik melar. माशाल्लाह माशाल्लाह ये दर्जन नौ खरीदार ये घर खराई में असले हुए विदान शूले हुए हम्म